Alhamdulillah kita kembali lagi dalam Assalamualaikum. Terima kasih buat anda semua yang setia bersama <coughs> dengan kami. Masya Allah, hari ini istimewa kami di Assalamualaikum pagi ini kita akan bersama dengan Felkra Amanah mengiringi kejayaan. Subhanallah, kita nak tahu banyak kejayaan-kejayaan yang telah dilakukan oleh Felkra ini. Nak tahu lebih lanjut lagi, insya Allah bersama dengan saya sekarang ini di studio. Saya mengalu-ngalukan kedatangan beliau selaku Ketua Pegawai Eksekutif Felkra Berhad. Kita bersama yang berbahagia, Datuk Idris Lasi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar, Datuk? Alhamdulillah. Baik alhamdulillah, masya-Allah Datuk. Masya-Allah, tajuk kita ni lah Fecra amanah Mengiri kejayaan dan Baik. saya difahamkan 7 Disember bulan hadapan adalah genap setahun Datuk telah dilantik sebagai ketua pegawai eksekutif Fekra Betul. Ya? Masya-Allah. Jadi ya. mungkin Datuk boleh kongsikan sedikit pengalaman dalam dunia perladangan di Fekra ini Datuk. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Dewi, ya. warahmatullahi. Wabarakatuh. Sebenarnya saya alhamdulillah saya telah dilantik sebagai mengetuai syarikat ini pada 7 Disember tahun lepas. Jadi pada 7 Disember ini, genaplah sebenarnya satu tahun saya menerajui syarikat ini. Dari segi pengalamannya, memanglah saya telah menceburi bidang peladangan ini sebenarnya hampir 38 tahun. So saya pun uh, basic saya pengajian saya adalah di bidang peladangan mm -hmm. So selepas saja tamat pengajian Saya terus menceburi bidang peladangan mm -hmm. So sehingga ini telah pun menjangkau Orang kata 38 tahun lah mm -hmm. Kalau nak kata otai di bahagian pelarangan tu itulah dia Wah, <laughs> Selama 38 Allah. tahun itu saya terus menerus Tanpa henti mm -hmm. memang keterlibatan saya di bidang peladangan lah, mm -hmm. Secara keseluruhannya yeah. <coughs> Pelantikan saya sebagai CEO yang dibuat oleh Menteri, pertamanya saya perlu berterima kasih Sebenarnya kepada mm -hmm. yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri mm -hmm. Yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah Dr. Dr. Ahmad Zahid bin Hamidi Yang memberi kepercayaan kepada saya yeah. Tapi saya mengambil ini bukan saja kepercayaan Mengambil tanggungjawab ini sebagai amanah dan tanggungjawab mm -hmm. Amanah dan tanggungjawab yang perlu saya laksanakan mm -hmm. Untuk membawa pembangunan Memajukan masyarakat luar bandar khususnya yeah. uh, Perserta-perserta Fekra lah khususnya mm -hmm. Untuk kita majukan sebab saya sentiasa berpegang kepada mandat ya. penubuhan Felkrai itu sendirilah. Mm -hmm. so, seperti mana maklum, Felkrai ini ditubuhkan pada tahun 1966 dulu. Mm -hmm. Mandat asalnya ataupun roh penubuhannya adalah untuk memajukan masyarakat luar bandar melalui pembangunan ya. peladangan. Okay. Melalui pembangunan, kita memajukan tanah-tanah terbiar, mm -hmm. kita memajukan tanah-tanah milik persendirian dan kerajaan negeri yang terbiar dan kita majukan secara komersial mm -mm. untuk memberi pulangan kepada pemegang, kita punya pemegang taruhlah mm -hmm. dalam hal ini peserta-peserta FEKRA. Mm -hmm. Jadi itu merupakan amanah dan tanggungjawab pada saya yang berat mm -hmm. tapi insyaallah dengan kerjasama semua pihak dukungan sokongan daripada semua pihak insyaallah kita boleh laksanakan dengan insya baik. Allah bagi lah. itu itu amanah <coughs> amanah yang mungkin kita datuk rasa kita pegang dan juga ya. semua warga-warga Fekra. Jadi ya. ya. kalau hal tuju tu bagaimana datuk? Apa ya. yang datuk harapkan untuk hal tuju ya. datang? So hal tuju seperti mana yang saya nyatakan tadilah kita hmm. kena berpegang berpaksi kepada mandat penubuhan kita lah. Okey. So, ke mana pun kita pergi walaupun hmm. Fekra ini ditubuhkan pada tahun 1966. Hmm. Hasil daripada Kongres Ekonomi Bumi Putra yang pertama dulu. Ya telah pun dikorporatkan pada tahun 1997 mm -hmm. tetapi mandat itu walaupun sekarang ini kita bergerak ke arah ataupun secara korporat mm -hmm. tetapi mandat untuk memajukan masyarakat luar bandar peserta-peserta fakra terutamanya yang itu tetap kita bawa Masya Allah. so dalam perjanjian pengkorporatan kita dengan pihak kerajaan pun mm -hmm. pada tahun 1997 dulu mm -hmm perkara ini ataupun mandat untuk memajukan masyarakat luar bandar ini adalah merupakan pokok tunjang utamalah ya. yang tidak boleh kita tinggalkan. Um. Kok mana pun apa pun kita berniaga mm -mm. mandat pembangunan atau memajukan masyarakat luar bandar ini dari segi sosialnya, ekonominya mm -mm. tetap kita pertahan Masya-Allah. Allahu Akbar. Itu itu hala tuju yang kita nak bawakan kan. Kan ya. Datuk sendiri bawakan. Masya-Allah. Jadi mungkin mungkin Datuk saya difahamkan juga kan FEKRA di Petaguh jawabkan untuk meningkatkan nilai tanah di luar bandar khususnya tanah milik peserta FEKRA melalui tanaman macam kelapa sawit, ya. getah, padi dan ya. sebagainya kan. Ya. Jadi mungkin saya difahamkan juga hasil kebergantungan daripada pengurusan tanah ini kemudian akan diagihkan kepada peserta FEKRA sebanyak 3 kali setahun. dikenali ya. sebagai agihan interim 1 interim dua dan juga agihan akhir dan pada Oktober baru-baru ini timbalan perdana menteri dan kementerian kemajuan desa dan wilayah Datuk Seri Dr. Ahmad Zahir Hamidi mengumumkan bayaran interim 2 kepada peserta fakra sebanyak 129.8 juta ringgit kenaikan sebanyak 168% berbanding hanya 45.8 juta ringgit pada agihan yang sama tahun lalu satu pencapaian yang Syah cukup cukup luar biasa. Jadi mungkin Datuk boleh kongsikan tentang pengurusan dan sehingga mampu mencapai kenaikan yang saya kata kira-kira sangat ketara. Alhamdulillah, seperti mana yang diumumkan oleh yang amat berhormat. Timbalan Perdana Timbalan Menteri. Menteri. Lah. So pencapaian kita adalah lebih daripada 100 juta, 129 ya. juta untuk interim kedua. Mm -hmm. Sebenarnya pembayaran dividen kita ni uh, kita bahagikan kepada tiga interimlah. Okay. Every quarter year tu kita akan edarkan sebagai interim pertama, kedua, ketiga. Mm -hmm. Dan alhamdulillah pada tahun ini kita jangkakan kita punya pembayaran dividen kita mm -hmm. untuk tiga interim ini keseluruhannya berjumlah 300 juta. Tapi pencapaian kita, apa yang kita boleh banggakan syukur ke hadrat Allah Subhanahuwataala. Tahun ini kita jangkakan pencapaian kita lebih daripada 400 juta sebenarnya. Daripada yang kita jangkakan 300 juta. Uh -huh. So ini saya ingat uh, ianya bergantung kepada beberapa faktor. Lah. Uh -huh. eh, beberapa faktor. Sudah so, tentu yang pertamanya dari segi produktiviti. Ya. Yeah. So kalau kita tengok dari segi produktivitinya dalam suku tahun. Kalau kita bandingkan suku tahun ini dengan suku tahun pada tahun sebelumnya. Uh -huh. Dewi, eh, pencapaian kita meningkat sebanyak 21%. So bila kita berbicara soal ini perniagaan ni mm -mm. Ini pertanian ni perniagaan so sudah tentu beberapa faktorlah mm -mm. yang pertamanya kita punya produktiviti kalau secara asasnya apabila kita meningkatkan pendapatan kita dan kita kurangkan kita punya kos operasi mm -hmm. dah tentulah keuntungan kita bertambah yeah. itu dari segi teorinialah mm -hmm. so yang pertamanya produktiviti so produktiviti kita meningkat sebanyak 21% bagaimana ataupun macam mana kita dapat meningkatkan produktiviti ini... Ianya berkait kepada beberapa cara dan kaedah yang telah kita laksanakan mm -hmm. sepanjang tempoh satu tahun ini. Mm -hmm. So yang keduanya dari segi kos. Yeah. Dari segi kos, kita berjaya mengurangkan kos pengeluaran kita pada paras 13%. Mm, so dia jadi macam kontra. Kita punya produktiviti kita menaik mm -hmm. meningkat 21%, yeah. kos kita turun 13%. Oh. Ha, jadi dua-dua faktor ini menyebelahi kita lah. Mm -hmm. ha. Bagaimana kita mengurangkan kita punya kos pengeluaran juga adalah cara-cara yang kita buat. Mm -hmm kecekapan pengurusan so kita melaksanakan beberapa sistem dalam pengurusan perladangan kita lah. So sekarang ni seperti mana maklum umum maklum. Umum maklum bahawa kebergantungan sektor perladangan ini kepada tenaga kerja asing sangat tinggi. Sebab uh, bahagian perladangan ataupun industri perladangan ini dikategorikan kebanyakannya dikategorikan sebagai industri yang tergolong dalam kategori 3D lah difficult okey uh, susah difficult eh uh, mm -hmm. yeah? so dia minat pekerja-pekerja tempatan terutama anak muda ni kurang yeah. jadi kebergantungan kepada tenaga kerja asing amat tinggi mm -hmm. jadi bagaimana kita buat mm -hmm. untuk mengurangkan kebergantungan ini kita pergi kepada satu kaedah yang berbezalah oh, okay. so industri peladangan kebanyakannya melaksanakan cara ni uh -huh. so kita melaksanakan uh, pelaksanaan kerja kita di ladang ini mm -hmm. secara mekanisasi mekanisasi daripada uh -huh. pengangkutannya uh -huh. pembajaannya semua kita buat secara mekanisasi. Uh -huh. So dengan melaksanakan sistem mekanisasi ini kita dapat mengurangkan kita punya kos. Ke kebergantungan kepada tenaga buruh pun dapat kita kurangkan. Yang ketiganya produktiviti kita. walaupun produktiviti kita akan meningkat juga. So kehilangan hasil ini dapat kita kurangkan dalam konteks kehilangan hasil ni, Dewi. Mm -hmm. Bukanlah hilang disebabkan oleh kecurian, <laughs> disebabkan oleh kadang-kadang bila kita gunakan tenaga pekerja ni, yeah. kita punya output kita tu berkurang. Mm -hmm. So bila kita gunakan secara mekanisasi, kita dapat tingkatkan. Mm -hmm. Kita punya produktiviti. Dan yang ketiganya kita juga mm -hmm. alhamdulillah dengan peranan ataupun apa yang telah dimainkan oleh pihak kerajaan madani pada hari ini, kita punya harga komoditi kita sangat stabil. Harga komoditi sangat stabil. So faktor produktiviti kita tinggi, kos kita rendah, harga pula dalam keadaan yang stabil dan tinggi. So kita dapat tingkatkan kita punya pendapatan. Pendapatan inilah yang kita agihkan kepada peserta-peserta kita. Dan saya juga tak lupa dari segi pengurusan juga. Saya Alhamdulillah. Saya bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT, staf Velcra keseluruhannya memahami. Memahami peranan ataupun tanggungjawab yang perlu dimainkan oleh syarikat ini. Dari segi lapisan atasnya, kita ada majlis pengurusan tertinggi kita panggil. Pengurus-pengurus besar kumpulan sehinggalah di bawah sana. Pemain-pemain peladangan kita, kita punya penyelia pengurus ladang pun memainkan peranan yang amat berkesan. Hingga hari ini, Alhamdulillah kita pula disokong oleh lembaga kita, ahli-ahli lembaga kita yang diterajui oleh yang berbahagia Datuk Seri Ahmad Jahlan Yaakob mm -hmm. yang sentiasa memberi sokongan, dukungan kepada kita lah untuk melaksanakan tanggungjawab ini. yang itu saya sama-sama bersyukur. Alhamdulillah, akhirnya mm -hmm. kita dapatlah berikan pulangan yang baik kepada Positif positif kita. Masya-Allah. Allah buat ya, apa ya. itu di bawah kelolakan Datuk sendiri. yang kita kita itu antara strategi-strategi yang telah uh, kata mungkin Datuk dan juga staff-staff Fekra lakukan untuk memastikan oh, kata peningkatan itu ya. kan. Okay. Ya. Mungkin eh uh, mungkin Datuk bagi kita oh, <coughs> tak ber, apa tak banyak masa lagi ya, saya masya-Allah mungkin kita berteruskan kepada tentang untuk menjelang tahun 2025 tak lama lagi apakah usaha baru yang dilaksanakan oleh Fekra untuk bergerak lebih proaktif uh, sebagai antara pemain utama dalam sektor pelandangan hmm. di negara ini Bagaimana So betul -betul? untuk bergerak ke arah tahun 2025 ini kita akan memperkukuhkan sudah tentu, kita punya core business kita Aktiviti peladangan kita akan perkukuhkan Di samping kita akan melaksanakan juga tanggung Tanggungjawab yang telah diberikan oleh pihak kerajaan kepada kita Dari segi keterjaminan makanannya Dari segi keterjaminan makanan so, Sekarang ini apa yang kita boleh banggakan adalah Yang pertamanya kita telah pun melaksanakan Penternakan ayam secara sistem tertutup ...kita telah melaksanakan di Kuala Rompin, Pahang... Mm -hmm. ...dengan kapasiti pengeluarannya apabila dia beroperasi penuh... ...pada awal tahun hadapan, mm -hmm. kapasiti pengeluarannya adalah... ...1.5 juta ekor ayam, mm -hmm. satu tahun yang berjaya akan kita keluarkan. Mm -hmm. Di samping itu juga kita akan kembangkan lagi... Lah. ...kita punya aktiviti-aktiviti keterjaminan makanan ini. Yeah. Kita akan laksanakan dua lagi sistem ataupun dua lagi ladang... ternakan ayam mm -hmm. yang keduanya di Kuala Lipis, Pahang dan yang... Seterusnya di bahagian Datuk Peral. Yang ini kita akan laksanakan pada tahun hadapan di samping memperkukuhkan ya seperti mana yang saya nyatakan tadi tadi. Kita punya core business kita dari segi perladangan inilah. Kita akan terus melaksanakan aktiviti-aktiviti. Aktiviti. Akhirnya apa yang saya boleh katakan pulangan ataupun Uh, tanggungjawab kita mm. kepada peserta itu akan sentiasa kita utamakan mm -hmm. Akan sentiasa kita utamakan. Dividen peserta terutamanya mm -hmm. akan sentiasa kita pastikan supaya mereka mendapat pulangan yang sepatutnya. Ya. Yeah, Masya-Allah itu antara usaha-usaha yang telah dilakukan oleh Feckras ini untuk menjelang tahun 2025. Mungkin Sabang. ada kata-kata terakhir uh, Datuk. Uh, mungkin ada kata-kata yeah. harapan daripada uh, Datuk mungkin kepada mereka mungkin yang juga berminat untuk menceburi dalam bidang perladangan ini. Yeah. Pada uh, Audit pada semua lah ya terutamanya anak-anak muda saya ingat bidang perladangan ini merupakan satu bidang yang yang mempunyai masa depan yang ya. cerah. Mm. So kita tidak boleh melihat bahawa perladangan ini merupakan satu sunset industry. Ya, ya. Nah, uh, di samping masa depan yang cerah, di samping uh, bahagian perladangan ataupun bidang perladangan ini juga lah menjana ekonomi negara juga. Mm -hmm. nah, menyumbang kepada pendapatan negara. Uh, saya tidak teragak-agak lah untuk menggalakkan anak-anak muda terutamanya hmm. untuk terus menceburi bidang perniagaan ini. Ya. bidang I amin mean, bidang perladangan ini. Bidang perladangan ini. Ya. Masya-Allah. Ya. Allahu akbar. Itu dia masya-Allah. Itu dia kita bersama dengan Ketua Pegawai Eksekutif Felkra Berhad ya, yang berbahagia Datuk Idris Lasim. Terima kasih Datuk ya, atas masyarakat kata sebenarnya sumber inspirasi juga buat kami untuk insya kita sama-sama bekerja dengan lebih keras dan juga tahniah Datuk atas kerja yang kerja yang Felkra yang telah uh, Fikra lakukan mungkin sepanjang tahun ini insya-Allah disambung insya untuk allah. tahun 2025 juga Datuk insya-Allah. Insya-Allah. Insya, insya, allah. insya allah. allah mudah mudahan sekalinya dipermudahkan. Terima kasih amin. sekali lagi Datuk. Insya-Allah rezeki kita jumpa lagi. Okay. InsyaAllah. Jadi kepada penonton semua kita nak berehat dulu seketika. Insyaallah kita kembali lagi selepas ini teruskan bersama dengan kami.